Paedan ini perkembangan skuad bola sepak kebangsaan bawah 19 tahun negara akan memfokuskan beberapa perlawanan di peringkat awal sebelum meletakkan sasaran dalam kejuaraan bawah 19 tahun AFF 2022 Julai ini. Ketua Jurulatihnya Hassan Sazali Muhammad Waras berkata, langkah itu diambil kerana tidak mahu memberi sebarang tekanan kepada pemainnya. Saya dah memaklumkan kepada pemain, kita tidak boleh mengambil sikap sambil lewa kepada pemain-pemain ataupun kepada pasukan-pasukan dalam kumpulan ini. Walaupun pada dasarnya di atas kertas dilihat kita tidak dalam kumpulan maut seperti Thailand, seperti Indonesia sendiri selaku tuan rumah dan juga Vietnam. Jadi walaupun kita dah memenangi dua perlawanan persahabatan dengan Singapura, tapi saya percaya mereka akan melakukan sedikit rombakan bagi menghadapi kejohanan ini. Beliau ditemui media di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA sebelum berlepas ke Indonesia. Hassan turut memaklumkan dua lagi pemain dibawa masuk yang menjadikan jumlah keseluruhan seramai 25 orang bagi memberi lebih pilihan. Kejuaraan bawah 19 AFF 2022 ini dijadualkan berlangsung mulai 2 hingga 15 Julai di Indonesia.